Assalamualaikum. Hari ni kita berjumpa lagi di Mak Honeyman. Hari ni aku nak tunjuk macam mana aku nak tukar mortise lock lah. Atau ni pintu grill punya kunci. Kita panggil ni mortise. Aku tak tahu siapa dia bagi nama mortise . Jadi dalam Malaysia ni dua brand sajalah yang famous mortise lock ni, brand Fuda. Okey. Fuda. Okey. Jadi lagi satu brand Gucci. Bukan Gucci bag tu . Sing Gucci. So dia ni mahal sikit lah daripada Fuda ni. Jadi aku beli Gucci ni lah. Jadi nak tukar ni kita perlukan screwdriver bunga saja, Philip lah. Okay. Jadi masa aku beli ni, aku beli kat Shopee lah. Jadi aku beli sama yang 2 level ya. Tapi nak buat gambar, tiba-tiba aku dapat yang 3 level ni. Macam mana aku tahu 3 level ya? Sebab kat sini dah tulis 3 level. Jadi aku untung lah. Dia sebenarnya level ni kira kunci yang masuk ni, tengok dia pusing sampai berapa level. Okay. Jadi ni kalau naik lagi tinggi ada 4 level, 5 level, lagi mahal. Okay. Jadi aku nanti try lah 3 level ni macam mana. Nak buka, nak pasang ni mortise lock ni memang senang. Yang ni kita buka 3 skru ni. Okay. Kita buka belah sini pun sama, 3 skru. Okay. Lepas tu kita buka sini 2 skru. Lepas tu kita tarik bawa keluar.